Kampung Kota Mengkuang merupakan sebuah kampung yang terletak di daerah Kubang Pasu, Mukim Wang Tepus, Kedah, Darul Aman. Kota Mengkuang merupakan sebuah kampung yang penuh dengan sejarah terdahulu. Namun, tidak ramai yang mengetahui tentang sejarah kampung ini. Keluasan Kampung Kota Mengkuang dianggarkan 4 km persegi kerana dikelilingi oleh bukit dan terdapat sebanyak 60 buah rumah di kampung ini. Sebenarnya dulu Kota Mengkuang ni pada tahun 1767 dia tak sebut Kota Mengkuang tetapi dia sebut Kota Mengkuang. Mengkuang tu mana negara yang luas. Daripada menggunakan bahasa Siam, Siam kuno lah, Siam dulu-dulu. Semasa Kota Mengkuang dibuka pada tahun 1767, ianya dibuka oleh Syarif Abu Kasyah daripada Ligo, Thailand. Peninggalan kesan tapak istana yang telah dibina digelar sebagai Istana Bukit Kota. Istana ini dikatakan dibina selama seminggu dengan menebuk bukit oleh 5,000 pengikut beliau dan mempunyai 6 bilik yang besar. Panjang istana ini dianggarkan 200 kaki dan lebarnya dianggarkan 150 kaki. Istana Bukit Kota telah dibina berhadapan dengan Sungai Terap yang dihubungkan dari Kuala Kedah dan Durian Burung serta merupakan laluan utama ke arah pintu istana. Air sungai ini digunakan sebagai air minuman dan tempat mandi manda oleh penduduk kampung serta kerabat raja pada zaman itu. Bedak atas dia buat kota waktu tu tak dapat majalah. Dekat dengan sungai, raja pun, raja tak pergi sungai lah. Turun, makan nayak kat sungai ni. Tu kota dia tu, dia buat dengan pasir aja. Dia tambun daripada bukit, turun sampai sungai. Itu masa tu ingat tu, ada lagi. Dia buat alok itu, buat parit tu. Tu duk main kelongsok ke lantau lah. Istana Kota telah dimusnahkan kerana proses pembinaan jalan raya pada tahun 1968 di mana orang kampung telah menjumpai beberapa serpihan daun emas di sekitar tapak istana. Tapak ini telah dijadikan kawasan kuari batu sementara tetapi kesan tersebut telah dimusnahkan yang tinggal cuma serpihan batu-batu sebagai bukti. Kewujudan kota ini semakin dipercayai kerana terdapat peninggalan makam-makam diraja. Batu nisan Aceh yang dijumpai berbentuk H menandakan bahawa seseorang itu anak raja atau keturunan raja dan ada juga yang berbentuk bunga teratai. Ini merupakan makam Khalifah Syarif Abu Bakar Shah di Tualang, Kedah. Mayat baginda dibawa lari dari Kota Mengkuang ke Kampung Tualang Pendang Kedah. Ini kerana terdapat kepercayaan apabila mayat kerabat diraja dibunuh oleh tentera Sukhothai, kepalanya mesti dipenggal sebagai bukti untuk dipersembah kepada Raja Thai Buddha. Di Kota Mengkuang terdapat 3 makam yang masih boleh dilihat. Dan ketiga-tiga makam yang masih wujud ini terletak bersebelahan dengan Istana Bukit Kota. Makam ini merupakan makam Datuk Maharaja Kadi Sheikh Abdul Kadir bin Datuk Maharaja Kadi Sheikh Abdul Jalil. Seterusnya, makam ini merupakan makam anak raja dan ini pula ialah makam Raja Megat Koyafe iaitu anak kanda kepada Sultan Syarif Abu Bakar Shah. Ketiga-tiga daripada mereka mati terbunuh sewaktu perang musuh bisik. Di sinilah kawasan batas kota pertahanan dahulu yang merupakan kubu pertahanan tentera sewaktu perang musuh bisik pada 22 November 1821 daripada serangan tentera Sukhothai. Benteng pertahanan tersebut dipercayai tinggi paras dada seseorang tetapi jika dilihat pada hari ini, ianya sudah terhakis.
keluasan kubu pada zaman tersebut adalah dari istana kota sampai ke dusun pokok getah ini. Dalam perang tu maksudnya tempat sebelum semasa aman, sebelum perang, dia tempat latihan panglima-panglima ataupun tentera-tentera Ligo di situ. Bila dah zaman perang, tahun 1801, dia panggil Padang Perang. Padang Perang tu dia ada dua kategori. Padang Perang yang pertama, perang semasa musuh bisik 1801, semasa seminggu. Lepas tu perang yang kedua, masa perang perang Jepun. Berkenaan dengan Padang Perang, bermula daripada semua sekali. Yang mana ada bukit, keliling, semua daripada Padang Perang. Tapi yang utama, area ni lah. Macam ni, sini, sampai dekat tepi jalan, jalan besar sana, sampai dekat Bukit Kota tu. Itu Padang Perang. Telaga ini wujud pada pemerintahan Khalifah Sharif Abu Bakar Shah dan digelar Telaga Panglima Mahmud. Telaga yang ada di sini tidak pernah kering walaupun kemarau dan paras air tetap sama setiap hari meskipun ramai yang menggunakan air telaga itu. Kedalaman telaga ini dianggarkan 17 kaki. Rumah peninggalan milik Panglima Mahmud yang masih ada kukuh di sini. Mahmud merupakan panglima perang sewaktu zaman British sebelum kemerdekaan di Kota Mengkuang. Pelbagai kemudahan yang terdapat di kampung Kota Mengkuang seperti Dewan Sri Kota, Anjung Komuniti Satu Malaysia dan Surau Kampung Kota Mengkuang. Kota Mengkuang merupakan sebuah kampung yang penuh dengan sejarah yang tersembunyi serta mempunyai keunikannya tersendiri. Meskipun kampung ini kecil, tetapi sejarah penubuhan kampung Kota Mengkuang dipelihara oleh sebilangan masyarakat. Nama kampung Kota Mengkuang terbukti wujudnya sebuah kota yang mengelilingi istana Bukit Kota.